Minumlah ubat batuk patih yang dipercayai sejak zaman Arab Jahiliyah lagi. Ramuannya semuanya barang-barang asli belaka-belaka. Rasa dia pula, memanglah best punya gila best. Rahsianya ada di dalam ubat batuk tu. Untuk kenal pasti ubat batuk tu betul-betul ubat batuk patih, senang saja. Tengok sajalah gambar yang ada pada botol tu, pastikan betul-betul sama dengan muka patih. Ubat batuk patih ni sangat best. Baik untuk hilangkan batuk. Kalau batuk-batuk riak tu minumlah ubat batuk patih. Ni kebaikan dia macam-macam. Ubat batuk patih ni kalau dicampur dengan air Coca-Cola, memang koyak gila lah. Ubat batuk patih bagus. Ubat batuk patih mujarab. Tengoklah dia orang semua tu, dah try. Habis korang bila lagi? Kepada sesiapa yang berminat, sila hubungi di talian yang tertera di kaca TV anda.